Hai semua, kembali lagi ke YouTube channel saya. Saya Madam Kira from madamkira.com. Untuk video kali ini, saya nak share dengan korang semua saya punya daily cleaning routine. Apa yang saya buat daripada pagi sampai petang in order nak make sure saya punya rumah kemas. Okay, kalau korang suka video macam ni, korang jangan lupa subscribe, jangan lupa bagi thumbs up and boleh drop komen kalau korang ada nak komen apa-apa atau nak bagi suggestion. Okay, so yeah, saya akan start cleaning daripada dapur. Okay, selalunya saya akan start dengan morning routine lah, which is saya dah buat video last time, so korang boleh klik link kat atas untuk tengok my morning routine. And then ni pula saya punya cleaning routine untuk sehari. Saya akan start daripada kitchen. After lunch, saya akan kumpul semua pinggan mangkuk, cawan-cawan, saya akan letak ke dalam sink untuk saya bersihkan dan cuci semuanya. Okay, sampah-sampah pun selalu saya akan letak je kat dalam sink. Sementara saya nak make sure dapur atau atas countertop tu kemas. So sekarang ni saya cuci pinggan dulu. Korang suka pencuci pinggan jenis apa ya? Cecair ataupun jenis solid macam ni? Kalau saya lagi suka yang cecair. Tapi kalau guna yang cecair tu selalunya tak tahan lama. Kalau guna yang solid macam ni lebih tahan lama. Ha, yang solid ni husband yang belikan. Kalau saya yang beli sendiri, saya mesti pilih yang liquid. Ya, korang pula macam mana? Selesai di bahagian sinki, saya akan move to countertop. Okay, ini saya akan lap yang bekas saya memasak tadi. Banyak minyak terpercik ataupun apa-apa kuah yang tumpah, saya akan lapkan bagi bersih. Macam biasa, saya akan guna spray yang saya tunjuk ni. Okay, seterusnya saya akan start membersihkan saya punya favorite chopping board from IKEA. Saya ada buat haul chopping board ni, so nanti saya akan letak link kat atas. Okay, korang boleh check dekat link tu. Alright, so saya akan bersihkan. So daily selalunya saya guna sabun basuh pinggan juga untuk ni, untuk basuh, untuk lap, dan kemudian saya akan lap guna tisu. Okay, seterusnya saya akan pergi ke saya punya kitchen island. Ha, macam-macam permintaan dia. Okay, saya akan bersihkan kitchen island. Saya just lap tempat yang saya guna sahaja. Seterusnya, saya akan sambung menyapu lantai. Dah settle bahagian atas ni, saya akan sapu bahagian lantai pula. Saya tak tahulah mana datang habuk-habuk ni. Setiap kali lepas masak, saya akan sapu dan habuk ni sentiasa ada. Saya pun pelik mana datang dia. Korang punya rumah macam ni juga ke? Atau rumah saya je macam ni? So, menyapu ni memang wajib lah lepas masak, so that lantai tak ada kotor-kotor, ataupun if let's say ada makanan yang tertumpah, tak adalah terpijak dan lantai pun tak berminyak sangat. Kemudian saya akan mop lantai. Mop ni pun satu kewajipan juga tau, sebab yelah, kita punya kitchen kan selalu memasak and minyak-minyak selalu terpercik. So in order kita nak elakkan minyak tu daripada melekat di lantai, so saya akan selalu mop. Seterusnya saya akan ke saya punya bilik. Okay, actually bilik ni saya akan kemas setiap pagi. Tapi hari ni saya lambat sikit mengemas. Bagi saya tak ada masalah pun kita nak kemas bila-bila. Saya punya jadual tak strict, maksudnya saya tak nak saya stress. Bila ikut kesesuaian juga, saya akan cuba siapkan seperti yang saya jadualkan. Tapi if let's say tak boleh, tak apa, saya akan adjust masa ikut kesesuaian saya. Okay, so sekarang ni saya nak tukar cadam.
Saya sebenarnya tak banyak cadar pun kat rumah ni. Saya just ada 3 cadar saja. So saya akan tukarlah cadar tu setiap saya ada 4 cadar. So every week saya akan tukar cadar saya. Dan corak cadar yang saya pilih, saya suka minimalis dan tak suka banyak corak. Dan warnanya macam lebih kurang je. Saya suka colour coklat, colour pink macam ni. Dan semestinya tak banyak corak lah. Saya planning untuk beli juga cadar baru yang simple. Kalau korang ada nak suggest any kedai online shop, boleh recommendkan pada saya. Okay, thank you. Sebab saya macam nak pack over saya punya bilik, macam kosong sangat. So nak tambah sikit lah decoration and tukar tema sikit. So korang kalau ada nak suggest apa seller cadar, korang just let me know, okay? Boleh drop kat komen kat bawah. Thank you. Okay, so sekarang ni dah nak siap. Dah siap dah, kita tegangkan cadar sahaja. Lepas tu macam biasa, saya akan lap perabot dan pergi ke lantai. So saya tunjuk jugalah saya lap perabot. Perabot yang saya pilih selalunya perabot yang selalu dipegang oleh saya dan juga anak-anak. Okay, sekarang ni kita lipat selimut dulu. Sejadah tu lepas saya guna tadi, anak-anak suka buat main. Dia selalulah main-main solat. So selalulah macam ni kat lantai. Anak teruna. What are you doing? What are
Kenapa sepahkan balik? Mami dah kemas. Sepah balik, guys. Ya, nak main. Nak main. Okay, dah main apa? Main tu. Okey, main elok-elok. Lepas tu kemas balik, okey? Ya, tu. Dan sekarang, last part, last area, which is living area ataupun family area. Kat sini memang kena lap kerap juga dekat apa orang panggil ni, TV. TV ni selalunya melekat tau anak-anak punya tangan. Kadang-kadang dia makan, lepas tu dia sentuh TV tu, so sentiasa kena lap. Lepas tu TV kabinet ni pun selalulah apa, makanan tumpah lah, macam-macam lah. Dia lukis something dekat kabinet TV tu, so selalu kena lap. Ini bakul yang saya collect toys anak. Mostly memang toys anak je. Buku dia, paper yang dia draw, apa-apa je lah aktiviti yang dia buat kat luar ni. Biasa yang dia tak kemas balik, dia tertinggal ke apa, saya akan kumpul kat sini lah dalam satu bakul, sebelum saya bawa semua ni pergi tempat dia yang sepatutnya, which is kalau untuk kes ni banyak masuk ke playroom anak balik lah. Okay, so one more thing. Yang ini ni selalunya malam nanti baru saya akan kemas, so saya tak tunjuk lah. Biasanya yang ini saya just dump je kat sini. Any toys macam sementara. Kadang-kadang tu yang daripada bakul tu pun saya selalu dump ke dalam ni. Tapi takpelah, sebabkan dia banyak paper-paper, so saya terus simpan ke playroom anak untuk yang tu. So yang ini malam nanti baru settle before sleep. Biasanya anak kalau lepas main, contohnya lepas main kan, saya akan suruh dia simpan dulu kat dalam ni. Okay, itu je. Sekejap je sebab kita dah buat morning routine tadi, so tak ada apa sangat nak dibuat. Siaplah untuk satu rumah. Okay, kalau untuk living area dengan dining area ni, saya selalunya buat petang before husband balik. Sebab memang saya buat time tu lah, sebab tak nak bagi husband pening kepala bila balik-balik rumah, sepah sangat kan. Okay, itu je daripada saya. Okay, perlu untuk korang yang ada request nak saya
buat house tour. Sorry sangat-sangat saya tak sempat nak buat lagi. Sebab apa pun kat rumah ni sebenarnya, decoration ke ataupun perabot ke, just simple, tak ada yang menarik sangat. Kitchen tour pun insyaAllah nanti saya akan buat. Kitchen tour almost done. Saya punya kemas-kemas, oh cuma kabinet saya tak reorganize lagi. InsyaAllah this week saya akan shoot untuk reorganize kitchen cabinet. So korang stay tune. Kalau siapa yang suka, stay tune, okay? InsyaAllah saya akan buat lah. Okay, itu je daripada saya. Kalau korang suka video macam ni, organizing, cleaning motivation, ataupun haul, apa-apa je lah, makeover semua. Kalau korang suka video macam ni, korang jangan lupa subscribe, jangan lupa bagi thumbs up, and boleh drop comment untuk bagi suggestion atau any idea. Okay, jumpa saya di next video. Hope this video give benefits lah untuk korang semua. Okay, bye.